Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saudara-saudari yang dirahmati Allah, khusus sekali para jamaah Masjid Yusof Ishak yang amat saya rindui. Alhamdulillah, mari sama-sama kita panjatkan syukur yang sebanyak-banyaknya kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita, segala kesejahteraan yang Allah limpahkan kepada kita, perlindungan yang Allah hadiahkan kepada kita dan orang-orang yang kita kasihi. Alhamdulillah, Allah kurniakan kita masih lagi nikmat untuk meneruskan kehidupan ini sebagai hamba-hambanya yang beriman. Mudah-mudahan Allah kekalkan iman dalam hati kita ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Alhamdulillah kita bertemu pada subuh ini dalam rangka kuliah subuh anjuran Masjid Yusof Ishak kita ini. Mudah-mudahan segala yang telah kita kongsikan sebelum ini, yang akan kita kongsikan bersama nanti insya-Allah menjadi anugerah ilmu yang penuh dengan barakah untuk kita semua. Kebaikan yang dicurahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menjadi ilmu yang menerangi perjalanan hidup kita, yang menjadi bekalan bermanfaat untuk kita, yang akan menyelamatkan kita daripada kemurkaan dan kebencian Allah Subhanahu Wa Taala saat kita kembali kepadanya nanti ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Amin ya rabbal alamin. Apa khabar semuanya? Alhamdulillah ya, baik. Sihat sejahtera, mudah-mudahan semuanya dalam keadaan senantiasa damai, tenang, menjalankan tugas-tugas seharian kita insya-Allah. Dan saya seperti biasa menyampaikan terlebih dahulu salam hormat dan salam penghargaan daripada pihak pengerusi serta sekalian lembaga pentadbir Masjid Yusof Ishak, para petugasnya, pengurusnya dan juga para pegawai masjid, dan ucapan terima kasih mereka yang tidak terhingga di atas segala sumbangan, keihsanan yang dihulurkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian untuk menyokong masjid kita ini. Mudah-mudahan masjid terus dalam peliharaan Allah yang baik, menjalankan peranannya, menyuburkan keimanan dalam masyarakat insya-Allah ya. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam pertemuan kita minggu lalu, kita alhamdulillah seronok kita dah bincangkan tentang ayat Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah apa tuan-tuan? Surah Al-Waqiah ya. Alhamdulillah kita melihat banyak peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita. Ya, mudah-mudahan yang kita bincangkan itu ada manfaatnya. Sama ada banyak ke, sikit ke yang dapat kita perolehi kemarin, yang penting ialah mudah-mudahan hati kita ikhlas. Kita mohon pada Allah, minta supaya Allah kurniakan kita kesungguhan, keupayaan, kekuatan untuk beramal dengan apa yang telah kita pelajari, dan dengan itu insya-Allah membawa keselamatan kepada kita nanti insya-Allah ya. Amin ya rabbal alamin. Nah, tuan-tuan dan puan sekalian, selepas surah Al-Waqiah dengan ayat yang kita baca kemarin, kalau kita meneruskan pembacaan kita dalam Al-Quranul Karim, ayat yang berikutnya yang akan kita jumpa yang mengandungi kalimat Al-Quran, kita akan jumpa dalam surah Al-Hasyr tuan-tuan dan puan sekalian ya. Jadi lepas surah Al-Waqiah itu masih lagi dalam juz yang ke-27 kan? Juz 27 sudah selesai. Kita pindah pada juz yang 28 hari ini insya-Allah. Ayo sama-sama kita perhatikan mushaf Quran yang ada dengan kita ya. Bila kita masuk dalam juz yang ke-28, kita akan jumpa dengan surah Al-Mujadilah. Dalam surah Mujadilah tak ada ayat yang mengandungi kalimat Quran. Tapi selepas itu surah Al-Hasyr tuan-tuan. Surah Al-Hasyr iaitu surah yang kedua dalam juz ke-28. Ayo ya, mari kita cari tuan-tuan puan-puan sekalian dalam surah Al-Hasyr ini ya, ayat yang ada kalimat Quran kita akan jumpa nanti dalam ayat yang ke-21. Ya, kita akan jumpa dalam ayat ke-21 surah Al-Hasyr. Firman Allah Subhanahu Wa Taala nanti kita akan jumpa berbunyi, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin." Kalaulah kami menurunkan Al-Quran ini ke atas sebuah gunung, kata Allah Ta'ala, apa jadi? InsyaAllah kita akan bincangkan, kita akan perhatikan nanti insyaAllah. Tapi sebelum itu, sebab kita nak masuk dalam ayat ni, kita nak baca dia punya konteks dia dulu, background dia dulu, ataupun kita kata apa kisah yang membawa kepada ayat
yang ke-21 ini insya-Allah. Jadi untuk itu kita nak lihat dalam bermula daripada ayat yang ke-18 terlebih dahulu. Ayat tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ayat 18 surah Al-Hasyr hari ini kita baca ayat 18, 19, 20 dan juga 21. 4 ayat. Boleh? InsyaAllah ya. Jadi ayat 18, ayat kita perhatikan bersama yang bermula dengan kalimah ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ada? Ayo. Sudah? Mari. Firman Allah Subhanahu wa taala ya. Ayat 18 surah Al-Hasyr. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah terus meletakkan kita ini dalam golongan hamba-hambanya yang beriman. InsyaAllah yang kukuh keimanan kita, yang terus diteguhkan keimanan kita, yang dipelihara keimanan kita, yang Allah jadikan iman dalam hati kita ni hati yang penuh dengan keikhlasan dan ketulusan, hati yang penuh dengan keimanan yang menghasilkan ketaatan dalam diri kita. Amin ya rabbal alamin ya. Jadi Allah berbicara kepada orang beriman. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ayuh jangan malu-malu, jangan segan-segan ya. Walaupun kita tahu di sebalik keadaan amal kita yang banyak kekurangan masih dalam keadaan iman kita yang ada pasang dan surutnya selalu ya kan. Tapi bila Allah berbicara dengan kalimat wahai orang-orang beriman, ayuh kita anggap kita ini sebahagian daripada hamba-hamba Allah yang sedang mendengar bicara Allah. Ya, kita anggap dan kita terimalah Allah sedang berbicara dengan kita secara langsung dengan sentuhan penuh kasih sayangnya, dengan sentuhan rahmat yang begitu luas. Insya-Allah mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada apa yang hendak Allah perkatakan dalam ayat-ayat ini insya-Allah ya. Jadi Allah berkata pada kita ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, lihat, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah ya. Jadi kita dah jumpa ayat banyak kali dah, ayat seperti ini, ayat tentang iman, ayat tentang takwa ya. Dan kita tahu apa makna iman, apa makna takwa. Ada makna ringkas ataupun makna kita kata makna zahirnya, tetapi perkataan iman dan juga takwa ada makna yang luasnya ya, dengan segala huraiannya, cabang-cabangnya, pecahan-pecahannya ya. Kalau kita ambil makna secara ringkas, kita kata iman maknanya percaya. Ya, iman maknanya percaya dari asal perkataan bahasa Arab amana yu'minu, percaya ya. Kalau kita kata kita ini beriman dengan Allah, kita percaya ada Allah. Kalau kita kata kita beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita beriman bahawa kita percaya bahawa itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah. Jadi dari segi bahasa makna yang ringkas, yang paling mudah kita kata iman maknanya percaya ya. Kemudian takwa, biasa kalau kita kata takwa ni ramai orang kata takwa maknanya takut. Jadi takwa kepada Allah maknanya takut kepada Allah ya kan? Tapi asal makna takwa pernah kita bincangkan beberapa kali dalam kuliah-kuliah kita yang lalu, bahawa takwa itu daripada perkataan asalnya wiqayah, perlindungan.
Jadi kalau orang yang katanya bertakwa ialah dia melindungi dirinya daripada apa? Daripada Allah. Ustaz, kita kan nak kejar Allah, kita kan nak dekat dengan Allah, kita kan nak cari Allah, kita tak nak jauh daripada Allah. Kenapa pula kita disuruh bertakwa kalau takwa itu maknanya kita berlindung diri daripada Allah? Berlindung diri, takwa tadi daripada Allah ataupun berlindung diri terhadap Allah maknanya apa? Kita pelihara diri kita, kita benteng diri kita. Itu lebih tepat perkataannya ya. Kita benteng diri kita daripada dibenci Allah, daripada dilaknat Allah, ya, daripada dimurkai Allah, daripada diazab dengan siksaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini bukan kita kata berlindung daripada Allah maknanya kita ini mengelakkan diri daripada Allah. Kita nak jauhkan diri daripada Allah. Kita nak larikan diri daripada Allah. Bukan itu maksudnya kita bertakwa berlindung dengan Allah. Tapi maksud kita berlindung di sini ialah kita membenteng diri kita. Jangan sampai kita dimurkai, dibenci, dikutuk, diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi macam mana nak buat? Orang nak bertakwa kepada Allah. Orang nak benteng diri daripada kemurkaan Allah. Pastinya dengan mentaati perintah-perintah Allah, ya, dengan meninggalkan larangan-larangan Allah. Sebab itu saya yakin sangat ya orang-orang lelaki kita ni bila setiap hari Jumaat kita hadir melaksanakan salat Jumaat kita, mendengar khutbah, itu di antara perkara yang mesti ada. Jadi rukun khutbah kita. Kalau tak ada, tak sah khutbah kita, iaitu peringatan untuk bertakwa, ya. Dan selalu akan ditekankan ya para jamaah sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah dengan apa? Dengan melaksanakan segala perintahnya. Lebih kurang macam itulah, ya kan? Dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan larangan-larangan dan tegahannya. Itu. Ya, jadi asal makna takwa begitu. Kita takut kalau kita dimurkai Allah. Sehingga kita ini berusaha untuk membenteng diri kita daripada mendapat kemurkaan Allah itu. Daripada ditimpakan dengan azab dan siksaan Allah. Dengan cara apa? Melaksanakan perintahnya dan meninggalkan larangannya. Nah, cuma timbul persoalan, ya. Saya rasa kita pasti tahulah nak jawab macam mana, tapi kita sebut saja lagi sebagai peringatan kita bersama. Sebenarnya, bila kita sebut tentang iman, ya, walaupun iman itu secara ringkas dari segi bahasa maknanya percaya, ya. Kita dah tahu dah selama ini bahawa iman itu ada dia punya kesempurnaannya, ya kan? Jadi kalau orang yang betul beriman dengan Allah, dia percaya Allah. Bukan percaya main-main ke setengah-setengah, tidak. Orang beriman pada Allah maknanya dia yakin betul dengan Allah. Orang yakin betul dengan Allah, iman itu patutnya memang dah masuk sekali dalam pengertiannya dia akan taat kepada Allah. Ya kan? Orang beriman mestilah dia takut kalau dapat azab Allah. Sebab tak ada orang beriman kepada Allah ni yang tak percaya ada hari akhirat, ya kan? Jadi sepatutnya, ataupun mungkin sebahagian daripada kita ni berfikiran, Ustaz, kenapa Allah kata dengan orang beriman suruh bertakwa? Padahal kalau orang dah beriman tu sepatutnya takwa dah ada dah. Ya kan? Kalau tak taat, itu tandanya iman tak ada. Kalau dia tidak meninggalkan larangan Tuhan, itu tandanya imannya tak ada. Ya kan? Tapi Allah kata dengan orang beriman yang sepatutnya dah masuk dalam maksud dan ertinya tu sudah taat pada Allah untuk bertakwa lagi pula kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Jadi kalau kita baca keterangan-keterangan yang diberikan oleh para ulama tafsir kita, mereka menegaskan hakikatnya bahawa manusia ini walaupun ada kepercayaan dalam hatinya terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, kadang-kadang manusia ni lupa. Ya, walaupun beriman. Tidak ada orang yang bila jadi orang beriman, iman tu dah rasa hebat, iman tu dah rasa kuat bahawa dia akan menjadi seperti malaikat. Ya, yang tak akan buat dosa, yang tak akan melakukan kesalahan, yang tak akan lupa kepada Tuhan. Kita adalah manusia. Hebat mana pun keimanan kita, pasti ada kekurangan, pasti ada kesilapan. Pasti ada masanya kita lalai pada Tuhan, kan? Ya, jadi sebab itu Allah mengingatkan kita, wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Walaupun maksud iman tu sepatutnya dah ada takwa dah, kan? Tapi Allah ingatkan, ya, supaya kita jangan lupa. Kita jaga keimanan kita. Dalam masa yang sama kita melaksanakan perintah Allah, kita meninggalkan larangan Allah sebab kita takut kalau sampai iman kita ini luntur. Ya, sebab takutnya kita itu kita nak benteng iman kita. Ya kan?
Kita nak benteng, dan itulah perkataan takwa, ya. Kita nak benteng iman kita. Jadi anggaplah bahawa keimanan ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebagai satu permata yang sangat berharga. Satu anugerah, kita kata khazanah yang tak ternilai harganya. Ya, yang kita nak jaga jangan sampai dia pudar. Kita tak nak dia tu hilang serinya, kita tak nak dia tu sampai tidak ada kerlipannya, ya. Kita tidak mahu keimanan kita ini menjadi sesuatu yang asalnya berharga, tetapi kerana kecuaian kita, dia menjadi lapuk, menjadi hilang nilainya. Maka kita kena lindung, kita kena jaga, kita kena pelihara mutunya, ya, nilainya, keistimewaannya, keindahannya, ya. Maka sebab itu datang takwa. Takwa untuk melindungi iman kita, ya, supaya iman itu terus istimewa, menjadi sesuatu yang indah dalam hubungan kita dengan pencipta kita, ya. Baik. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, wal tanzur nafsun, dan hendaklah setiap diri ataupun jiwa. Terpulang dalam terjemahan yang tuan-tuan pegang, nafs kat situ sama ada makna diri ataupun jiwa, ya. Perkataan nafs dalam bahasa Arab ni ada banyak terjemahan dia atau banyak makna. Kita kena hati-hati tuan-tuan dan puan sekalian. Jangan kita main hentam sembarang aja. Kita pernah jumpa satu ayat ada perkataan nafs, maknanya begini. Kita habis lepas tu semua ayat yang ada perkataan nafs kita ertikan yang sama, tak boleh. Ya, sebab di tempat-tempat tertentu nafs boleh membawa satu maksud, tapi tempat yang lain membawa maksud yang lain. Sebagai contoh, nafs boleh makna jiwa, setiap diri. Ya, itu boleh makna nafs, setiap diri, macam yang dimaksudkan dalam ayat ini. Maka hendaklah setiap diri, setiap jiwa manusia. Jiwa makna dirilah, ya. Nah, tetapi nafs kadang-kadang boleh makna nafas. Ini nafas, breath, ya. Nafas. Itu antaranya dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan Nabi pernah kata, ya, untuk seorang insan bila makan cukuplah beberapa suapan sahaja supaya dapat tenaga tegak badannya, jangan sampai lembik sangat, tak makan kelaparan kebuluran, ya. Tetapi kata Nabi, kalau nak makan lebih juga daripada sekadar beberapa suapan tadi, Nabi kata boleh, tapi ada limit dia, ada, kita kata, batasannya, maksimum. Apa kata Nabi? Kalau nak lebih pun Nabi suruh sukat. Fathuluthun li ta'amihi, 1/3 untuk makan. Wa thuluthun li syarabihi, 1/3 untuk minum. Wa thuluthun li nafasihi, atau nafas. Tu walaupun dia punya fa baris atas, kat sini fa mati, ya, tetapi dia ada ataupun kita kata huruf-hurufnya sama. Ada nun, ada fa, ada sin. Ya, jadi kalau jumpa nun, fa, sin, jangan terus kita, ini nafas. Dah belajar kemarin dalam kuliah Ustaz Patris kata nafas tu diri. Tak. Dalam hadis Nabi, bila bagi 3, yang ketiga 1/3 itu kata Nabi ialah untuk nafasnya. Maknanya untuk dia bernafas. Kalau makan setengah untuk makanan, setengah untuk minuman, Nabi nak nafas macam mana tu yang sampai tercungap-cungap tu, sampai semput kita kekenyangan, sandar, tak boleh bangun, ya. Tuan-tuan, itu maksimum limit. Fa in kana la muhalata fa'ilan, kata Nabi, kalau nak makan lebih sikit pun boleh, tapi bataskan. Ini maksimum. Fa thuluthun li ta'amihi, 1/3 untuk makanan. Wa thuluthun li syarabihi, 1/3 untuk minum. Wa thuluthun li nafasihi, 1/3 untuk nafas. Perkataan nafs juga, ya, selain daripada makna diri ataupun jiwa, selain daripada makna nafas, nafs juga boleh makna nafsu, keinginan. Maka sebab itu dalam bahasa Melayu kita bila kita sebut nafsu, perkataan nafsu tu asalnya daripada bahasa Arab. Nafs, keinginan. Ya, kadang-kadang nafsu ni inginkan benda baik. Nafsu juga, keinginan juga, tetapi kadang-kadang nafsu ini suka ataupun cenderung pada sesuatu yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma sebab manusia ni, dia seringkali nafsunya itu jadi liar bila tak dikawal, tidak dijaga, tidak diawasi. Itu yang seringkali nafsunya tadi sampai bawa manusia kepada kehancuran, ya, sama ada di dunia maupun di akhirat nanti. Dan nafs juga boleh makna nyawa. Nyawa, bila seorang tu hilang nafs, maknanya dia matilah. Nafs boleh makna nyawa juga. Jadi nafs boleh makna diri, ya, setiap diri hendaklah melihat. So every single person, every individual, kullu nafs, setiap diri itu maksud dalam ayat ini. Ataupun nafas boleh makna nafas, nafs boleh makna nafsu, nafs juga boleh makna nyawa. Dan sebab itu bahasa Arab tu macam bahasa kita lah. Bahasa kita pun begitu juga. Kadang-kadang ada satu perkataan
Tapi kalau orang daripada bangsa lain nak fahamkan, dia kena kenal bahawa kerana satu perkataan itu mengandungi beberapa makna. Jadi kena hati-hati, kalau tidak susah, ya, akan jadi salah maksudnya yang difahami. Jadi kata Allah Subhanahu wa taala, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hendaklah setiap diri manusia ini, everyone, setiap orang, setiap individu, ya, jangan tengok orang lain, jangan tunggu orang lain, jangan nak berharap pada orang lain. Ini satu perkara yang Allah letakkan pertanggungjawapannya ke atas setiap manusia masing-masing. Apa dia? Kena suruh melihat apa? Suruh perhatikan apa? Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hendaklah setiap diri melihat, tanzur, memerhatikan apa yang ia sediakan ataupun apa yang dia lakukan lighad untuk hari esok. Ya, ma qaddamat lighad. Ghad maknanya besok. Kalau belajar bahasa Arab awal-awal lagi, ya, antara kosakata ataupun vocabulary yang dipelajari, bagi anak-anak kita yang masuk madrasah sebagai contoh, antara perkataan awal dia belajar ialah ghadan. Ghadan maknanya besok. Ghadan besok. Ini ghad ada ghain dengan dal. Jadi kata Allah, setiap diri hendaklah perhatikan, lihat, renung, ya, apa yang dia qaddamat, yang dia lakukan ataupun yang ia sediakan lighad untuk menghadapi hari esok. Apa makna qaddamat dia? Ini kita terjemahkan, saya yakin kebanyakan ataupun banyak daripada terjemahan yang ada dalam pasaran yang digunakan melakukan, ya, ataupun mempersediakan, ya, apa yang ia siapkan, sediakan ataupun lakukan. Tapi perkataan qaddamat ni, kalau kita lihat dari segi asal makna bahasa, ya, qaddama, itu maknanya mendahulukan. Ya, qaddama asal maknanya mendahulukan. Jadi sebab tu benda yang terdahulu, yang dah lama, yang lebih awal daripada yang lain, kita kata dia qadim. Ada qaf, ada dal, ada mim, ya kan? Qadim tu yang dahulu. Jadi kalau qaddama ada qaf, dal dengan mim juga, apa yang manusia itu dahulukan, apa yang kita advance, lebih awal, itu qaddama. Ya. Jadi apa maksud qaddama kat sini? Ya, manusia ini dalam kehidupan, kalau kita lihat, ya, ada disebut oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai contoh dalam surah Al-Infitar, ya, juz yang ke-30, ya. Ada perkataan qaddama ataupun qaddamat dan ada lawan dia. Ya, kalau qaddama dia dahulukan. Tuan-tuan puan-puan sekalian, dalam bahasa Melayu kalau kita kata mendahulukan, lawan dia apa agak-agak, ya? Cuba. Kalau orang Melayu kata mendahulukan, ini satu karaoke lah. Saya dahulukan ni, saya kasih awak sekarang. Ataupun saya dahulukan kerja ni, saya buat sekarang. Saya buat dulu. Lawan dia apa? Menangguhkan, ya kan? Tangguhkan ataupun kemudiankan, ya. Itu lawannya. Dalam bahasa Arab, lawan dia ialah akhara. Kalau qaddama, mendahulukan, buat dulu, ya. Kalau akhara maknanya kemudiankan ataupun tangguhkan, itu akhara. Dalam surah Al-Infitar, kalau kita perhatikan, ada dua-dua perkataan ni. Ada qaddamat, ada akharat. Dua-dua lawan tu disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, boleh kita rujuk dalam surah Al-Infitar. Daripada ayat pertama, ya, firman Allah Subhanahu Wa Taala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idzas samaa'u fatarat. Apabila langit itu nanti terbelah. Maknanya ni cerita bila berlaku hari kiamat lah, ya. Bila berlaku langit itu terbelah. Sebab sekarang as-sama' kita lihat cantik, biru, ya, rata, tak ada retak-retaknya, ya kan? Tak ada belah-belahnya, tak ada bahagian, oh ini langit bahagian sana, tengah ada gap, ada kosong, ni langit bahagian sini, tak ada. Langit tu nampak satu sekeping besar, cantik. Ya, sebelah siang sebab terang ada cahaya matahari, kita nampak warnanya seolah-olah biru. Ya, langit itu. Kalau waktu malam pula, pasal tak ada cahaya matahari, kita nampak hitam gelap, ya kan? Itu langit. Tapi kata Allah, idzas sama'u fatarat. Nanti apabila langit terbelah, bila berlaku hari kiamat. Wa idzal kawakibun tatharat, dan apabila nanti bintang-bintang berguguran ataupun bertaburan, berselerakan. Macam sekarang bulan berselerak, bertabur, ya kan? Penuh langit tu waktu malam, bulan berjuta kita boleh nampak, dan ada lagi yang kita tak nampak. Tapi dia cantik tersusun, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tersusun, tak adalah berlanggar mana pun.
ya kan? Tiap-tiap malam kita tengok macam kita bincangkan kemarin, ya berjuta tahun sudah kehidupan manusia hidup beribu tahun, tengok bintang tu gitu-gitulah. Ada masanya dia berada di sini, ada masanya dia berpindah tempat ni, tapi tersusun balik ikut hari bulannya teratur, ada sistemnya kan? Tapi kata Allah Subhanahu Wa Taala nanti hari kiamat, wa idzal kawakibun tafarat. Apabila bintang-bintang ini berguguran berserakan, ya, antara satu dengan yang lain, ya, bertaburan kata Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian sambungannya, wa idzal biharu fujirat, dan apabila nanti lautan-lautan akan berletup-letup, meletup-letup, fujirat maknanya akan, kita kata akan dibongkar, akan menggelegak, ya. Lautan itu akan kita kata jadi huru-hara, ya. Wa idzal biharu fujirat, apabila lautan-lautan itu diletup-letupkan, ya. Kemudian kata Allah Subhanahu Wa Taala, wa idzal quburu bu'thirat, dan apabila nanti kubur-kubur itu dibongkar oleh Allah. Dibongkar. Maknanya apa? Sampai masanya manusia yang dahulu dah mati lebih awal, yang dah hancur tubuhnya ditanam dalam perut bumi, itu yang namanya ada dalam kubur, sama ada yang tubuhnya masih baik, tubuhnya dah setengah hancur, ataupun tubuhnya dah habis dah. Tapi pada waktu itu kata Allah Subhanahu Wa Taala, bila kubur-kubur dibongkar, bu'thirat, ya, dibongkar. Maknanya waktu itu akan dikeluarkan kembali dan dibangkitkan, dihidupkan semula manusia untuk menghadapi perhitungan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang berlaku pada waktu itu? Bila langit dah terbelah, bila bintang-bintang dah berselierakan, bila lautan dah kocar-kacir, ya, meletup-letup dan membuak-buak, dan kemudian bila kubur-kubur pula dah dibongkar dan manusia kembali dibangkitkan, dihidupkan, kata Allah Subhanahu Wa Taala, alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Manusia pada waktu itu setiap diri akan mengetahui, akan nampak ditunjukkan oleh Allah apa yang dia qaddamat. Apa makna qaddamat tadi tuan-tuan dan puan sekalian? Apa yang telah dia dahulukan. Ya. Dan apa yang dia akharat, apa yang telah dia kemudiankan ataupun yang telah dia tangguhkan. Manusia akan nampak. Jadi mendahulukan dengan mengkemudiankan ataupun menangguhkan, maknanya apa? Semasa hidup manusia, ada perkara-perkara yang telah kita lakukan semasa hayat masih dikandung badan. Ada perkara-perkara yang kita tinggalkan. Kita tak buat sampailah habis datang ajal kematian. Jadi mana benda yang dah kita buat dulu, yang sempat kita lakukan semasa masih hidup di atas muka bumi, itu namanya apa yang telah kita dahulukan. Ya, yang kita dah dahulukan, yang kita dah buat sempat. Ya, sama ada yang kita buat ni benda yang baik ke ataupun yang tak baik. Dua-dua kita dah pernah buat. Sama ada yang disuruh oleh Allah ke ataupun yang dilarang oleh Allah. Maka pada hari tersebut manusia akan nampak apa yang dia dah qaddamat, yang dia telah dahulukan. Sama macam ayat ni. Ya, kita akan balik pada ayat yang kita baca hari ini, surah Al-Hasyr nanti insya-Allah. Tapi dalam surah Al-Fitar begitu. Lawan dia pula manusia juga akan dapat lihat, ya, akan dapat tahu, dikhabarkan oleh Allah, diingatkan balik sebab dibuka kitab amalan kita. Ya. Ditunjukkan kembali kepada kita. Kita jadi manusia, berapa banyak benda yang kita dah buat dulu kita lupa, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tapi tidak hilang dan tidak pernah terpadam daripada catatan amalan kita yang ditetapkan oleh Tuhan. Ya kan? Apa yang berlaku, yang pernah kita lakukan, yang pernah kita dahulukan, kata Allah, manusia akan mengetahui nanti pada saat hari kebangkitan. Dan begitu juga manusia akan mengetahui apa yang dia akharat, lawan dia. Akharat apa yang dia kemudiankan ataupun apa yang dia tangguhkan. Maknanya apa? Yang masa hidup dia tak buat, tuan-tuan. Masa hidup tak buat. Nantilah, besoklah, ya. Alam masih awal lah. Ya, nantilah, tunggulah. Belum lagi, belum ada seruan lah, ya kan? Masih muda lah, masih banyak masa lah. Tangguh. Alah, tak apalah, buat yang ini tinggal sikit, tak apalah, banyak lagi apa amal soleh lain aku dah buat. Rasanya masih berat timbangan amal, kata dia. Ada orang macam tu kan? Tak apa, buat dosa ni tak apa. Solat banyak apa, kata dia, ya. Tak apa, ini mengumpat orang sikit, tak apalah. Mengumpat orang sikit. Ya, sedap, seronok. Orang lain semua mengumpat. Ustaz, hidup kat dunia sekarang ni, kat Facebook, kat Instagram, kat WhatsApp, kat Telegram, semuanya orang mengumpat. Saya tumpang sikit-sikit aja. Tapi insya-Allah tak ada apa-apalah. Saya istighfar banyak.
saya sembahyang banyak, saya baca Quran selalu, ya, saya ni adalah sedekah sana, sedekah sini. Nampak tuan-tuan? Nah, jadi itu yang dikatakan, ada manusia ini ada benda dia buat dan ada benda yang ditinggalkan, dia tangguhkan. Ya, dia tangguh-tangguh sampai bila? Sampai bila datang ajal dan maut yang ditentukan oleh Allah, yang mana manusia ini bila datang ajal maut yang Allah dah tentukan, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Tidak boleh nak minta tangguh macam mana sikit pun lagi dan tidak boleh nak minta dipercepatkan bagaimanapun. Allah dah tentukan. Kalau Allah kata fulan bin fulan ini ajal mautnya datang pada sekian hari bulan di tempat ini pada waktu demikian dalam keadaan yang demikian dengan sebab yang tertentu yang Allah tentukan, itu akan berlaku tuan-tuan dan puan sekalian. Itu akan berlaku. Ya, jadi alimat nafsu ma qaddamat wa akharat. Dan manusia akan tahu ya apa yang telah dia lakukan, dia dahulukan, dan manusia juga akan tahu nanti apa yang dia tangguhkan sampai dia tak buat, dia tinggalkan dalam kehidupan ini, ya. Nah, kita balik pada ayat ke-18 surah Al-Hasyr. Maka begitulah Allah ingatkan, manusia, wahai orang yang beriman, kita-kita ni, ya, takwa kepada Allah, jaga, ya, lindungi diri kamu daripada azab dan kemurkaan Allah. Dan hendaklah setiap diri melihat, wal tanzur, perhatikan, tengok, jangan lalai, jangan lupa, jangan cuai. Tengok apa yang disiapkan, yang didahulukan, yang dikerjakan untuk menghadapi apa? Ligat, menghadapi hari esok. Esok hari apa tuan-tuan? Besok hari apa? Hari Senin. Itu kalender kita hari ni, memanglah besok hari Senin, hari ni hari Ahad. Tapi maksud besok dalam ayat ni ialah besok tu hari kiamat. Hari kiamat. Ya, sebab dunia ini sama ada kita hidup 20 tahun ke, hidup 80 tahun ke, hidupnya mati muda ke, hidup sampai mati tua ke, pokoknya inilah satu hari ni sebenarnya. Antara siang dengan malam. Siang ganti malam. Malam habis, siang datang. Siang habis ke berapa jam, malam datang balik. Begitulah putaran hari kita. Itulah 24 jam. Habis. 24 jam habis, ganti 24 jam, 24 jam. Malam, siang, malam, siang, malam, siang. Tak ada yang namanya kehidupan kita ini, malamnya ada 1000 jenis, siangnya ada 1000 macam. Tak, siangnya gitu-gitulah. Siang itulah hari ini, besok siang pun macam tu, semalam siang pun macam tu. Ya, malam ni macam ni, besok malam pun macam ni, suasananya sama, masanya sama, umurnya begitu dikurniakan oleh Allah sementara masih ada, begitulah tenaga yang kita ada, begitulah nikmat yang Allah curahkan untuk kita manfaatkan. Antara siang dengan malam itulah hayat kehidupan kita. Jadi yang namanya besok tu bila? Ada besok, besok dunia. Tapi besok dunia ni kita tak pasti tuan-tuan. Besok dunia, kita kata dalam kamus kehidupan kita, ada yang namanya semalam, ada yang namanya hari ini, ada yang namanya esok. Ya kan? Tapi esok tu kalau esok dunia, tak ada yang pasti. Siapa yang boleh garanti, boleh jamin, Ustaz, insya-Allah, macam mana pun besok kita jumpa? Tak ada tuan-tuan. Allah yang tahu dan Allah yang tentukan. Tetapi ada besok yang pasti. Kalau besok maknanya ialah besok hari Senin, sebab sekarang kita sedang berada pada hari Ahad, besok Senin ni tak confirm. Tapi ada besok yang pasti, semua orang akan jumpa. Iaitu besok apa? Besok ialah kehidupan pada hari akhirat nanti. Itu kehidupan esok yang pasti. Tak ada siapa boleh elak tuan-tuan. Nak play cheat lah kata orang dululah, ya. Nak kelentong lah, tak ada dah. Tak ada dah. Nak lari ke mana, tak ada. Nak elak macam mana pun, nak sembunyi kat mana, tak ada. Setiap orang akan bertemu dengan saat esok itu. Maka itu kata Allah, hendaklah setiap diri memerhatikan apa yang dia dahulukan, usahanya, amalannya, dia lakukan, dia siapkan, dia sediakan untuk menghadapi esok, iaitu hari akhirat, kebangkitan itu nanti. Kemudian Allah kata apa? Wattaqullah, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Allah ulang lagi sekali. Wattaqullah. Bertakwalah kamu kepada Allah. Jadi orang beriman ni jangan kita sangka, aku dah beriman, tengok tu orang kafir sana, orang tak beriman ni, semua sama je Islam tapi tak ada iman dalam hati. Apa punya manusia ni? Ya kan? Macam-macam kita tengok orang, kita pandang rendah dengan agama orang, dengan pegangan orang, dengan amalan orang. Tapi tuan-tuan ingat, iman itu sendiri tidak menjamin kalau tidak ada ketaatan. Dan Allah ulang 2 kali. Ya ayyuhallazina amanu taqullah. Dah ada kan? Takwa apa kepada Allah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah. Ulang lagi.
dan bertakwalah kamu kepada Allah. Subhanallah. Ya, mudah-mudahan Allah suburkan ketakwaan dalam diri kita, ya tuan-tuan, puan-puan sekalian. Sama ada kita ni orang kaya ke, orang hidup sederhana ke, mudah-mudahan hati kita tetap dengan ketakwaan kepada Allah. Amalan kita mudah-mudahan istiqamah. Ya, sama ada kita ni sedang merasa hidup tengah penuh dengan kesejahteraan dan kegembiraan ke, ataupun kita sedang berada dalam tahap yang rendah dalam kehidupan, tengah ada kesengsaraan, tengah ada keperitan, tengah ada ujian, tengah ada kesedihan, tetap takwa kita jaga kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sama ada sekarang kita hidup seorang diri, bujang terang-tang-tang, belum kahwin ataupun dah berpisah, dah di kematian pasangan katalah, tak ada siapa bersama dengan kita, ataupun kita sekarang sedang hidup dikelilingi orang-orang yang kita kasihi, yang rapat dengan kita, yang menjadikan kehidupan kita meriah, tak pernah sunyi. Tetap takwa kepada Allah, ya kan? Sama ada kita ni orang yang ada kedudukan, orang lain semua ikut kita, orang semua pandang kita, orang semua sanjung kita, ataupun kita ni orang kat belakang-belakang, tak ada orang nampak kita, tak ada orang sedar kita ini bagaikan melukut di tepi gantang. Tetap bertakwa kepada Allah, ya. Allah ulang 2 kali, wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Sesungguhnya Allah itu Maha mengetahui akan apa yang kamu lakukan. Allah tahu sangat, tuan-tuan, ya. Jadi jangan lalai. Hidup ini di dunia tempat kita singgah. Singgah bukan untuk santai-santai, tak buat apa-apa, senang-senang, ya. Itu tak apa, nanti, ni nanti, tak payah, ni tak payah, Tuhan suruh tak apalah, ni bukan penting sangat, yang Allah larang tak apalah, dosa kecil aja, ya kan? Kita sibuk tengok orang pula. Dalam diri kita, kita tak perhatikan. Kita sibuk tengok orang. Orang tu buat salah, kita kutuk. Orang ni tersilap, kita ketawakan. Orang sana kurang, kita komen, kita kritik. Allah hidupnya tu komen aja tentang orang lain. Allah tak suruh. Allah kata, tanzur nafsu ma qaddamat lighat. Setiap orang, orang beriman, yang Allah suruh bertakwa, setiap orang, every one of you, please, semak, observe and check. Bukan cek orang lain punya, tak. Apa yang diri dia sendiri tu lakukan sebagai apa? Sebagai persiapan. Untuk apa? Untuk hadapi hari esok. Esok yang mana? Esok kita balik pada Tuhan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi apa yang kita lakukan, mudah-mudahanlah Allah tahu. Allah tahu. Dan kita kena senantiasa sedar bahawa Allah tahu. Kita kena senantiasa berwaspada bahawa Allah perhatikan. Masalahnya kita selalu tak sedar ni. Ya kan? Yang kita sedar apa? Kita sedar hal orang lain. Diri kita, kita tak sedar. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, mudah-mudahan Allah pelihara kita. Nah, ayat yang ke-19. Wala takunu, dan janganlah pula kamu menjadi. Kamu tu siapa, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Ya, kita lah. Orang beriman kan? Amin. Yang nak bertakwa kan? InsyaAllah. Jadi kata Allah, kamu itu. Kamu, ya. Yes, you. Yang mengaku beriman. Ya, kamu yang nak bertakwa. Yang nak jaga amalan untuk hari esok. Kata Allah apa? Wala takunu, jangan kamu jadi kalladzina nasullah, seperti orang-orang yang lupa kepada Allah. Jangan. Ini masalah. Ya, sebab itu orang beriman kadang-kadang iman setakat di lidah pengakuannya sahaja. Ya, bila tengok orang hina agama kita, kita marah kadang-kadang. Tapi kita lupa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Agama tu bagi kita macam benda yang kita jaga bila mana? Bila orang sentuh agama kita, bila orang hina agama kita, bila orang cakap benda yang kita tak senang tentang agama kita. Wah, kita punya mengamuk, tuan-tuan sekalian, ya. Kadang-kadang kita macam tu lah. Kita tengok ada benda tak kena dalam agama kita, yang orang buat apa pun, kita cukup marah, betul. Ya. Membara betul hati kita, meluap-luap betul kemurkaan kita, ya kan? Tapi kata Allah Subhanahu Wa Taala, tengok, jangan jadi seperti mereka yang lupa kepada Allah. Nah, masalahnya dalam masalah agama ialah hubungan kita dengan Tuhan tu kita tak jaga pula. Ya, kita tak sembahyang, kadang-kadang kita relax je, buat de aja. Sebagian orang yang buat de, saya pun tak faham buat de tu apa, kan? Buat dono aja, tak sembahyang pun alright, tak puasa pun biasa, ya kan? Buat maksiat, mengata orang, menghina orang tu dah kita kata dah lumrah, ya kan? Kata Allah, tak, jangan kamu jadi seperti mereka yang lupa kepada Allah. Bila dah lupa tu tak buat persiapan tu, tuan-tuan. Itu yang tak nak takwa tu yang lupa, nanti hari kiamat akan datang untuk kita balik jawab depan Allah.
Kita ni accountable nanti dengan setiap apa yang kita lakukan. Kita akan dipertanggungjawabkan dengan apa yang kita lakukan. Maka sebab itu kata Allah, wala takunu kalladzina nasullah. Jangan kamu jadi seperti mereka yang lupa kepada Allah, sebab akibatnya nanti apa? Fa ansahum anfusahum. Allah akan buat mereka lupa kepada diri mereka sendiri. Nampak tuan-tuan? La haula wala quwata illa billah. Kata Allah, jangan jadi macam mereka yang lupa pada Allah. Sebab nanti akibatnya Allah akan buat kamu itu lupa kepada diri kamu sendiri. Fa ansahum anfusahum, Allah jadikan mereka lupa kepada diri mereka sendiri. Orang manusia kalau lupa pada diri sendiri itu apa jadi tuan-tuan? Cuba kita bayangkan, apa jadi? Kita tak sedar diri, kita lupa diri, kita tinggi diri. Kita tak perasan kita ni sebenarnya manusia. Sampaikan tuan-tuan puan-puan sekalian, bila orang dah lupa kepada Allah, dapat nikmat pun tak tahu nak syukur. Malah makin banyak nikmat dia terima, makin sombong tuan-tuan. Dia anggap dia lah hebat. Makin dapat nikmat yang kurniaan daripada Allah tapi lupa kepada Allah, dia tengok orang lain yang tak sama banyak macam yang dia miliki, semua rendah hina pada pandangan mata dia. Dia lupa sebenarnya yang dia ada tu pun bukan dia yang dapat kalau bukan kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Orang kalau lupa kepada Allah Subhanahu, dia lupa diri. Dia lupa bahawa sebagai manusia Allah berikan dan anugerahkan dia kemuliaan. Siapa pun kita tuan-tuan, yang namanya insan itu diberikan kemuliaan saat dilahirkan ke dunia ini tuan-tuan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani Adam. Kami muliakan anak Adam itu, siapa pun kita, lahir mulia kita. Tapi kalau orang dah lupa kepada Allah, akhirnya Allah jadikan dia lupa pada hakikat dirinya sendiri. Itu dah tak kisah dah. Dia buat apa pun yang menjatuhkan kemuliaan dia, menjatuhkan harga dirinya, yang menyebabkan dia itu jadi hina sehinanya pada pandangan Allah. Malah pada pandangan manusia pun, malunya dah tak ada lagi dah. Antara tanda manusia lupa pada diri sendiri ialah apabila sudah tidak ada rasa malu dalam dirinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya. Jadi kata Allah, jangan jadi seperti mereka yang lupa kepada Allah, lalu Allah akan jadikan mereka lupa kepada diri mereka sendiri. Ulaika humul fasiqun. Mereka itulah sebenarnya orang-orang yang fasik. Fasik maknanya jahat, ya, yang langgar batas, ya, yang melampau arahan Allah, ya, dilanggarnya saja, itu orang fasik. Orang fasik itu orang yang berdosa, ya. Lawannya orang soleh, ataupun kita kata orang soleh lah, orang wara, orang yang bertakwa. Lawannya orang fasik. Orang fasik itu orang jahat, orang yang berdosa, orang yang jauh daripada daripada keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan jadi seperti mereka yang lupa kepada Allah. Kalau tidak, kita jadi lupa pada diri kita sendiri. Tuan-tuan dan puan sekalian, manusia beginilah, selalu lupa. Tapi manusia boleh beringat. Allah jadikan kita ni sebagai manusia makhluk yang lemah, betul. Dengan kesibukan kita, dengan nafsu kita, ya. Dengan penyakit-penyakit dalam hati kita, lagi pula dengan bisikan-bisikan daripada iblis dan syaitan selalu nak menghayalkan kita, kita selalu lupa. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita akal fikiran. Kita mampu beringat sebenarnya, kita mampu beringat. Dan manusia ni as a social being, satu makhluk yang hidup dia bermasyarakat. Manusia ini kalau kadang-kadang dia sendiri lupa pun, ada orang lain yang boleh mengingatkan. Asalkan kita ini bersedia untuk diingatkan ataupun tidak. Asalkan kita ini bersedia untuk dinasihati ataupun tidak. Kalau orang yang iman tak ada, takwa jauh sekali, dia akan pilih untuk hidup dalam keadaan lupa kepada Allah, tak ingat hari kiamat. Orang macam gini besar kemungkinan orang nasihat pun tak nak terima, tak nak dengar. Aku punya suka lah, kubur aku jaga, kubur kau jaga, ya. Jangan jaga tepi kain orang, Allah kata berbahasa Melayu, ya. Tapi orang beriman insya-Allah kita akan boleh beringat sebab kita ada akal fikiran. Kita akan boleh beringat sebab kita tahu ada malaikat yang selalu membisikkan kebaikan dalam telinga kita supaya kita masukkan dalam hati kita. Manusia yang beriman selalu boleh beringat. Sebab apa? Sebab dia tahu dia ada saudara-saudara yang seagama, yang seiman sepertinya, yang berpegang dengan ajaran agama yang sama, mengaku sebagai umat Nabi yang sama. Ada saudara-saudara yang senantiasa ikhlas bersedia untuk menasihatkannya, dan dia perlu membuka hatinya mendengar nasihat yang diberikan. Tuan-tuan dan puan sekalian, tapi kalau manusia dibiarkan dalam keadaan lupa, dia seronok dengan kelalaian, ya kan?
Dia senang, biar aku hidup tak perasan pun tak apa. Kadang-kadang bila diingatkan pasal sembahyang marah. Kau ni aku dah lupa nak sembahyang, kau ingatkan apa pasal? Sekarang aku dah ingat tak sembahyang kan jadi dosa. Masa aku tidur tadi kau tak kejutkan aku tak dosa kan bagus. Kan? Ya, ada orang seperti itu. Pandai pula gunakan hadis Nabi. Kita kejut dia bangun subuh. Member kita ni kan. Bangun dah pukul 6.30. Sekejap lagi 15 minit, 20 minit nanti habis waktu subuh. Ya, mengamuk dia tuan-tuan. Dia kata, kau kejut aku apa pasal? Kalau kau tak kejut aku terus tidur kan aku tak dosa. Dan diam sudahlah. Ya kan? Nabi kata apa? Kata Nabi, rufi'an ummatil apa ni? Itu tidak dipertanggungjawabkan ke atas mana-mana manusia ketika dia tidur. Orang tidur tu tidak dipertanggungjawabkan. Dia lupa ke, dia tersilap ke, ataupun tidur ke, tidur itu tidak ada tanggungjawabnya. Jadi dia marah kadang-kadang tuan-tuan sekalian. Bagi orang beriman, patutnya bila dikejut, disuruh bangun untuk solat, syukur kan? Alhamdulillah, kau ni jadi hamba Allah yang baik, kau ni saudara aku yang baik, aku sayang betul lah. Ya, kejut aku untuk bangun subuh. Alhamdulillah dapat fadilat banyak, dapat pahala banyak. Memang kalau dia terus tidur sampai tak bangun subuh, itu tak jadi dosa. Nanti bangun teruslah buat. Tapi manusia ini kalau dia tak salat pada waktu ini, rasakan patut ada rasa kerugian, tuan-tuan sekalian. Jadi akan menghargai saudara yang kejut dia supaya dia tak kerugian. Walaupun tak berdosa kalau tak bangun. Tapi bagi orang yang kejut pula akan rasa bersalah. Engkau tak bangun sampai tak sembahyang subuh, memanglah kau tak dosa. Tapi aku yang berdosa, aku boleh kejut, aku tak kejut. Nampak tuan-tuan puan sekalian? Ya kan? Jadi begitu sikap manusia kalau dah datang perasaan lupa. Seronok hidup lupa. Seronok hidup bila dia lupa. Ya kan? Dalam Islam, manusia ni kadang-kadang ya, peliklah. Ada manusia akan beringat tanpa perlu banyak diingatkan. Tapi ada manusia ni ada perlu diingat-ingatkan selalu berulang kali. Kadang-kadang makan puluhan tahun baru akhirnya beringat tuan-tuan. Ada seperti itu. Ya. Ada manusia ini yang boleh beringat bila dicakap dengan baik. Tapi ada manusia ni beringat bila berlaku sesuatu tragedi dalam hidupnya. Baru nak beringat. Subhanallah. Bukan sedikit orang yang saya kenal ya, yang dulu masa hidup mudanya tu la ilaha illallah, memang jauh daripada agama, Tapi bila berlaku sesuatu tragedi dalam kehidupannya, ada ya, dan ini bukan sedikit ya. Sebahagian orang, sebahagian saudara-saudara kita yang hidupnya penuh dengan kelalaian. Hidupnya tak nak mikul tanggungjawab, tidak mahu kita kata bangkit daripada kekurangan dan kesilapan. Ada yang rasa seronok ya, keluar masuk ya, penjara dan sebagainya. Itu kan ada yang kisahnya setiap kali kena masuk kat dalam, maknya datang susah payah ziarah, kalau tak seminggu sekali pun sebulan sekali, kadang-kadang 2 bulan sekali, kadang-kadang 3 bulan sekali. Ada tu yang maknya datang bongkok-bongkok bertongkat, ya dipimpin orang baru sampai. Pasal apa? Pasal ingat anak kat dalam. Tapi yang kat dalam tu tak nak berubah. Kat dalam baik sekejap, keluar buat lagi, masuk lagi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tapi apa yang berlaku sebahagian dan bukan sedikit, bila sampai masanya waktu dia kat dalam rasa sedap hidup, tak payah ada tanggungjawab, ya kan? Bila keluar nak jadi apa jadilah, buatlah itu. Yalah, dia kata dia tu hebat, dia tu terror sangat dia kan. Tapi ada yang remuk, kemudian hatinya dipukul bagaikan ya apabila berada di dalam, tak ada lagi dapat kunjungan daripada orang tuanya. Kenapa? Sebab belum sempat dia keluar dibebaskan, orang tuanya kembali menghadap Tuhannya, tuan-tuan. Waktu itu baru nak tersedar, baru terasa, baru tersentuh, baru insaf betapa dulu hebat dan tulus murninya, agungnya cinta kasih seorang ibu pada dirinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada lagi yang tragedi-tragedi yang lain. Bila berlaku baru ada sebahagian orang nak sedar. Bila dah berlaku kematian, bila isteri dah tak ada, bila dah berlaku perceraian, baru nak menyesal, baru nak insafkan diri. Dah terlambat. Dengan sebab kecuaian diri sendiri, kealpaan diri sendiri, sampai akhirnya berlaku perceraian sebab kesalahan dia, isteri menjadi mangsa, akhirnya anak-anak tidak dapat dia jumpa. Tidak dapat dia rasakan sentuhan kasih sayang anak-anak sebab dijaga, diamanahkan pada isteri dan tidak diizinkan kepada dia untuk datang dekat. Pasal apa? Pasal kita kata keganasan yang dilakukan pada anak dan isteri. Kemudian lepas tu baru nak menyesal. Tuan-tuan sekalian, dalam sejarah Islam ya, saya boleh sebut ada kisah seorang tokoh ulama kita yang terdahulu. Ya, seorang yang sangat terkenal sebagai seorang yang sangat alim,
ya, ahli dalam beberapa bidang keilmuan Islam, yang juga seorang yang disanjung kerana kesalehannya, kerana kepribadiannya, ya, seorang yang sebenarnya waktu dia muda, ya, orang jahat, ya, seorang yang dikenali sebagai perompak tengah jalan, lanun, penyamun tengah jalan, tuan-tuan puan sekalian. Orang takut dengan dia. Ya, ini namanya Fudail bin Iyad, ya, Fudail bin Iyad. Seorang alim yang terkenal dalam sejarah Islam. Fudail bin Iyad ni seorang yang dahulu macam saya katakanlah kerjanya merompak orang. Ya, waktu siang kadang-kadang pergi masjid juga, sembahyang juga kadang-kadang, ya. Tapi waktu malam memang dia ada dia punya kumpulan dia ni, macam kita kata Alibaba dengan 40 penyamun, ya kan. Malam habis, orang satu kampung, satu negeri cukup takut untuk jalan waktu malam sebab tahu, takut bila dengar nama Fudail bin Iyad. Satu ketika, tuan-tuan puan sekalian, datang satu tempat, dia panjat tembok rumah orang. Pasal apa? Pasal dia nak dengar, nak mengintip satu wanita yang dia dah terpikat, dah terpesona dengan wanita itu. Ya kan? Panjat tembok, nak dengar suaranya, nak ngintip orang tu yang dah memikat hatinya tadi. Tapi tak semena-mena Allah Subhanahu Wa Taala mengatur. Dan Allah bila atur ni penuh dengan hikmah dan rahsia, subhanallah. Tak sangka-sangka, tuan-tuan. Waktu malam itu dia panjat tembok rumah orang, nak pasang telinga, nak mengintip wanita. Akhirnya dia terdengar satu suara membaca ayat Allah Subhanahu Wa Taala, ayat-ayat daripada surah Al-Hadid. Apa di antara ayat yang didengar dibacakan orang? Orang tu baca bukan tuju untuk dia, orang mana tahu dia panjat rumah. Tapi memang kebetulan waktu dia panjat malam itu kebetulan orang dalam rumah tadi baca bacaan ini. Dan ayat ini telah menyentuh, membuka pintu hati. Ayat Allah Subhanahu Wa Taala surah Al-Hadid, alam ya'ni lilladzina amanu, bukankah ataupun belum sampaikah lagi masanya untuk orang-orang yang beriman, an takhsha'a qulubuhum li dzikrillahi wa ma nazala minal haqq. Belum sampai masanya lagi ke untuk orang beriman ini untuk tunduk hatinya mengingati Allah, tunduk hatinya terhadap kebenaran yang diturunkan oleh Allah. Allah tanya, tuan-tuan, dalam ayat ni, belum sampai masanya lagi, is it not the time yet? Untuk orang-orang beriman, tunduk hati mereka untuk mengingati Allah, tunduk hati mereka untuk menerima kebenaran yang diturunkan oleh Allah. Wala yakunu kalladzina utul kitaba min qabl, dan janganlah orang beriman jadi seperti mereka yang dahulunya telah diberikan oleh Allah Alkitab kepada mereka. Ini orang-orang dahulu, umat-umat Nabi yang terdahulu pun dah dapat kitab. Ya. Allah kata jangan jadi seperti mereka yang dahulu telah diberikan kitab. Fatala alaihimul amadu, lalu panjang sejarah mereka hidup kat dunia. Lama dah mereka hidup. Maknanya lepas satu nabi, lama kemudian tempoh sampai bila lama tu maknanya apa? Lupa. Dah lama nabi tak ada. Dah lama kita dapat kitab ni sampai dah kita kata kurang dah, ya, pegangan pada kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Fatala alaihimul amadu, lalu berpanjanganlah tempoh yang lama ke atas mereka. Faqasat qulubuhum, sehingga akhirnya keras hati-hati mereka itu. Wa katsirum minhum fasiqun, dan kebanyakan mereka itu menjadi orang-orang yang fasik, yang berdosa, yang jahat pada pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila Fudail bin Iyad pada malam itu panjat rumah orang, ya, nak pasang, nak mengintip, nak dengar suara wanita yang telah mencuri hatinya. Pada waktu itu seolah-olah, saya sampaikan, Fudail bin Iyad mengatakan seolah-olah pada malam itu Allah berbicara langsung dengan aku yang sedang panjat rumah orang ni, ya kan? Ayat tu Allah seolah-olah Allah turunkan untuk aku, kata dia. Ya. Sampaikan tercetus dalam hati dia satu respon, dalam reaksi dia mengatakan, qad ana ya Rabb. Dah sampai masanya ya Tuhan. Maknanya apa? Bila Allah tanya, belum sampai ke masanya untuk kita ingat Allah? Dia kata, ya Allah, dah sampai masanya. Dia turun, tuan-tuan. Menangis, dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baru nak fikir selama ni dia lupa pada Allah, dia lalai terhadap Allah. Sembahyang sewaktu siang, sembahyang juga malam, mengerjakan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Menakutkan orang, menggerunkan orang, merampas harta orang, menyamun, merompak orang, ya, menyakiti orang dalam perjalanan tiap-tiap malam. Dia dengan pengikut-pengikut dia,
La haula wala quwata illa billah. Hanya dengan sekali itu mendengar ayat dibacakan orang, dia merasakan seolah-olah Allah sedang menegur dia secara langsung. Qad ana ya Rabb. Dah sampai masanya ya Allah, dah sampai masa dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kemudian nak berlaku, nak jadi cerita tuan-tuan puan-puan sekalian, pada malam itu dalam perjalanan dia nak bertaubat, nak tinggalkan apa yang dah buat selama itu, dia dalam perjalanan nak balik itu dia singgah kat satu tempat, kebetulan dekat dengan satu rombongan perjalanan orang. Ya, yalah orang dulu kan bila bermusafir ya, berjalan jauh daripada satu bandar ke satu bandar, satu negeri ke satu negeri, itu kan jalan dalam rombongan. Jadi sampai kat satu tempat, dia singgah satu tempat dekat dengan satu kita kata rombongan orang dalam perjalanan yang pada waktu malam itu sedang duduk berehat. Jadi dia terdengar. Saya tak tahulah sama ada mereka tu perasan dia ada ke tidak. Saya rasa dia tak perasan dah, tapi dia terdengar orang-orang dalam kabilah perjalanan tadi berbincang. Ada sebahagian mengatakan, ayo kita teruskan perjalanan. Dah duduk rehat, malam ni juga kita teruskan. Biar cepat sampailah agaknya, ya kan? Nak tunggu sampai besok. Tapi sebahagian kata, jangan. Kita kalau jalan malam kita teruskan ni bahaya. Pasal apa? Tak pernah dengar ke nama Fudail bin Iyad ni? Fudail bin Iyad ni ada. Kalau kita jalan malam, habis kita. Kalaupun kita tak mati dibunuhnya dia, merompak barang kita, habis kita kerugian semua sekali. Tunggu besok aja. Kita jalan besok siang bila dah terang. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saat Fudail bin Iyad mendengar pertuturan orang berbincang dan sebut nama dia, mengatakan, ya Allah, rupa-rupanya aku hidup dalam keadaan ada orang-orang Islam yang takut dengan kejahatan yang aku lakukan, ya Allah. Menyesal lagi tentang menyesal. Insaf, waktu itu baru dia beringat. Terus dia berbincang dengan isterinya. Ada pula keluarga ya, dalam riwayat mengatakan dia berbincang dengan isterinya, ingin berangkat untuk apa? Untuk menuju ke Mekah, untuk bertaubat, berubah, mencari, menuntut ilmu, sampai akhirnya tuan-tuan puan-puan sekalian, dia berubah benar-benar dengan kesungguhan dia untuk memperbaiki diri, menuntut ilmu dengan guru-guru besar yang ada pada waktu itu, sampai akhirnya dia sendiri menjadi seorang tokoh ilmuwan yang besar. Ya, Fudail bin Iyad, seorang yang sangat dikenali dengan waraknya, dengan amalannya, dengan kesalehannya, yang mana bermula dengan sejarah yang seperti itu. Itu Fudail bin Iyad. Alhamdulillah Allah berikan hidayah dengan hanya mendengar pada satu malam, satu ayat dibacakan yang terus menyentak hatinya, yang terus seolah-olah memukul jiwanya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita bagaimana? Kita masih nak tunggu ke? Aku nak tunggulah, macam Fudail bin Iyad lah. Aku nak buat macam Fudail bin Iyad. Yang mana satu masa nanti entah tiba-tiba terus Allah kasih satu ayat, aku dengar terus aku taubat insya-Allah. Sekarang belum lagi. Jangan tuan-tuan. Ini yang dikatakan kalau kita tidak cepatkan, tak dahulukan amalan sementara sempat yang ada, kita tangguhkan, kita akhar yang kita katakan tadi, kita tidak qaddama mendahulukan amalan semasa-masa hidup, kita akhara, bila akhara habislah tuan-tuan. Takut hidayah daripada Allah tak beri. Sebab apa? Sebab kesombongan kita. Seolah-olah kita mempermainkan undangan dan panggilan seruan daripada Allah. Ya kan? Ataupun apakah kita nak tunggu kita ni insaf, dapat hidayah hanya bila dah berlaku tragedi? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jangan tunggu tragedi untuk jadi orang baik, untuk insaf berubah diri. Tapi bayangkan terlebih dahulu, kalau aku tidak berubah sekarang, besar kemungkinan besok akan aku hadapi tragedi yang lebih besar daripada tragedi di dunia ini. Tragedi bila? Ghad, besok. Bila hari kebangkitan balik pada Allah, bagaimana kalau hari ini waktu kat dunia aku tunggu tragedi berlaku baru nak baik, Allah tak turunkan apa-apa tragedi sampai aku terus lupa, akhirnya berhadapan dengan tragedi yang sudah tidak dapat dielakkan lagi, yang sudah tidak membawa apa-apa faedah lagi. Kalau tragedinya dalam bentuk apa? Dalam bentuk azab dan siksaan dalam api neraka. Na'udzubillah. Ya? Nah. Ada satu lagi kisah. Mungkin saya cerita lah pagi ni ya, cerita ya. Masa nak habis dah ni cerita. Tak masuk-masuk lagi ni ayat Ustaz. Ayat tentang Quran ni. Tak apalah, tenang-tenang tuan-tuan puan-puan sekalian ya. Kita tak kelang kabut ya. Kita tak ada curriculum syllabus nak kejar untuk duduk examination. Final year exam tak ada. Ya, jadi kita tenang-tenang, mana kita sempat baca, kita baca insya-Allah. Ya. Tuan-tuan, di Sumatera dahulu ya. Sumatera ni satu kawasan negeri di Indonesia yang kaya dengan para ulama, tuan-tuan. Ya, kaya dengan ulama. Di antara ulama-ulama besar, ya, tokoh-tokoh dakwah yang besar di Semenanjung Sumatera ialah seorang yang dikenali sebagai almarhum Syekh Muhammad Jamil Jambek ataupun Jambek. Ya, saya tak pasti Jambek disebut orang Jambek ke Jambek. Ya, Jambek. Ya.
Tapi terkenal Syekh Muhammad Jamil Jambak. Profesor Hamka, dia ni seorang ahli ilmu. Ya, memang dikenali sampai dia meninggal pada tahun 1947 dulu. Bila dia meninggal, surau dia itu, ya Allah, jadi madrasah yang penuh dengan murid-murid yang datang menuntut ilmu dengan dia. Suraunya, pesantrennya duduk kat tengah-tengah sawah katanya, ya, di perkampungan tempat dia tinggal dahulu, ya. Tapi Syekh Muhammad Jamil Jambak ini asalnya orangnya waktu muda dulu macam anak-anak muda yang lain, nakal. Bapa dia tu kira ketua daerah. Kita ketua daerah ni ada, yalah ketua kampung ke, kita kata Pak Lorah kawasan tu, itulah dia ketua. Jadi anak dia ni ambil kesempatan lah macam anak muda yang lain. Dia ada bapa, ada kedudukan, dia hidupnya senang, ya kan. Macam-macam pekerjaan, saya tak payah sebutlah, kita menghormati beliau ya sebagai seorang yang hidup hujung akhir hidupnya sebagai seorang yang saleh, yang wara, yang alim, ya. Tapi kita boleh baca kisahnya. Disebut oleh Profesor Hamka, ya, beliau sempat bertemu dengan Syekh Muhammad Jamil Jambak ini sebelum meninggalnya beliau menceritakan bahawa waktu muda, ya Allah, macam-macam benda lah dia buat. Sampai satu masa, tuan-tuan, nak jadi cerita. Satu malam, ni pun cerita malam juga macam tadi si Fudail bin Iyad rahimahullah. Ya kan? Muhammad Jamil Jambak pun pada waktu malam, satu masa dia keluar nak buat benda yang biasa dia buat lah, jadi orang muda ni, tak nak cari apa. Ya, nak berjudi kenapa, na'udzubillah, ya kan. Kita pun tak payah sebut banyak-banyak lah. Memang keluar nak buat perkara nakal yang biasa dia buat pada waktu malam. Tengah dalam perjalanan, tuan-tuan puan-puan sekalian, dalam gelap malam, tiba-tiba terdengar suara kecoh satu kampung. Rupa-rupanya apa? Ada orang jerit, ada maling, ada pencuri. Ini kan orang kampung kat Indonesia macam gitu, sampai sekarang masih ada, tuan-tuan, ya. Jadi kalau malam ada yang berjaga, ditugaskan kat pondok-pondok tertentu. Tu kalau ada berlaku kecurian, wah, diketuk kentungnya, dipukul entah apa tu kan, satu kampung riuh, semua akan bangun cari, kejar, ya, malingnya ataupun pencurinya, ya. Kawan-kawan yang ikuti kita daripada Jakarta pun ada, yang ikuti kuliah kita daripada Indonesia, begitu kan keadaan di Indonesia, ya. Jadi ketika Syekh Muhammad Jamil Jambak ini waktu mudanya dalam perjalanan pada satu malam untuk buat perkara nakal yang biasa dia buat, tiba-tiba dengar suara kampung kecoh, kata ada pencuri. Dia takut, tuan-tuan. Takut kenapa? Takut kalau dia tu jalan pada waktu malam, kalau dia kena tangkap, dah orang ingat dia pula yang pencuri. Lagi orang kenal siapa Muhammad Jamil Jambak ni waktu muda tu memang orang nyakal, ya kan. Jadi ketakutan, dia lari, dia sembunyi, cari satu tempat, tuan-tuan puan-puan sekalian. Dia baring kat bawah, kat tanah yang ada rumput panjang. Jadi tersembunyi. Waktu gelap, dia baring tengah-tengah rumput panjang itu, diam kat situ. Ya. Jadi dengar betapa orang tu datang dekat cari, dan dia mengatakan pada waktu itu ada satu orang yang kita cari di tanah rumput panjang tu dengan kayu masing-masing bawa tu nak cari pencurinya, dicocok sana cocok. Dia kata salah satu tusukan yang ada tu sampai kena pinggang dia. Dan dia kata sampai dia tua itu, dia ceritakan oleh Profesor Hamka, bekasnya masih ada sampai dia meninggal dunia. Ya, bekas dicocok kayu yang orang cari pencuri itu tadi. Tapi orang tak dapat tangkap dia. Ya, dengan kuasa Allah dia selamat. Subhanallah, tuan-tuan sekalian. Malam itu dia duduk diam kat dalam celah-celah rumput yang panjang itu. Timbul keinsafan dan kesedaran dalam diri dia. Nak jadi cerita, tuan-tuan, rupa-rupanya yang dia duduk berbaring sembunyi kat kawasan yang berumput tadi, rupanya dekat dengan masjid, sebelah masjid. Sampai tu waktu malam tu dia menangis, menyesal, keinsafan. Dia bertanya, aku nak jadi apa sebenarnya ni? Nak jadi apa sebenarnya? Sampailah bila masuk waktu subuh pagi, berdengar azan, tuan-tuan. Azan ke ataupun bacaan tarhim ke apa ke. Kalau di kampung di Indonesia biasanya sebelum azan subuh tu kan ada selawat, baca tarhim waktu malam. Jadi waktu pagi itu bila terdengar laungan-laungan itu, suara-suara itu dibacakan, dirasakan, aku selama hidup biasa tiap-tiap hari dengar itu, tapi tak sama indahnya seperti mana aku dengar pada waktu subuh itu ketika aku sedang duduk, sedang baring ketakutan di celah-celah rumput. Jadi sebelum orang mula datang ke masjid untuk salat subuh, dia lari, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, lari balik rumah dalam keadaan penuh keinsafan, bercakap dengan bapa dia, kemudiannya minta bapa izin, minta dihantar, ya, dihantar ke Mekah untuk belajar ilmu agama di sana. Jadi dahulu memang orang-orang Sumatera, orang Indonesia banyak kalau nak belajar agama mereka minta dihantar ke Mekah. Ya, ramai yang menjadi ulama besar hasil daripada pengajian di kota Mekah. Ya, minta bapa dia. Bapa dia heran lah.
Ran bapak ni apa salah anak aku ni. Ya, bapak kenal dengan perangai si anak, tiba-tiba pagi-pagi ni satu hari minta nak pergi belajar agama, hantar pergi Mekah pula. La ilaha illallah. Tapi lepas banyak pertimbangan, tengok kesungguhan anaknya, bapaknya setuju. Malah bapaknya sendiri buat keputusan ikut hantar. Ya, berangkat sama-sama untuk hantar anaknya. Mungkin adalah certain percentage masih lagi rasa ini kalau aku hantar seorang-seorang ni dia pergi sendiri tak ada orang tengok entah mana dia pergi ya, melencong ke mana. Agaknya lah wallahu alam, agaknya bapaknya hantar sendiri ya. Nak jadi cerita, dalam satu riwayat dia ceritakan bahawa dalam perjalanan ke Mekah ketika beliau diiringi oleh bapaknya itu, bapaknya meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Jadi kita tak tahu kenapa ya, kadang-kadang Allah atur begitulah ya, supaya hikmahnya wallah alam hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah sampai di Mekah dia duduk kat sana sungguh-sungguh belajar bertahun-tahun lamanya sampai akhirnya pulang menjadi seorang alim besar. Dan dia terkenal sebagai seorang tokoh dakwah dan juga sebagai ahli falak ya, ilmu kiraan bintang yang terkenal pada waktu itu. Itu adalah almarhum Syekh Muhammad Jamil Jamba. Jadi insya-Allah kita ambil iktibar ya dalam kehidupan kita ini. Peringatan selalu Allah berikan pada kita. Kadang-kadang peringatan itu datang daripada orang lain yang bersuara kepada kita. Kadang-kadang peringatan itu berlaku dengan sesuatu peristiwa ya sekitar kita. Kadang-kadang peristiwa itu dalam bentuk peristiwa yang menyenangkan hati, tiba-tiba kita rasa syukur, tiba-tiba kita rasa terharu, tiba-tiba mendatangkan keinsafan, banyaknya nikmat, nya istimewa aku dapat ini, aku tak sangka, datang keinsafan pada Allah. Tapi kadang-kadang peristiwa yang berlaku yang mendatangkan peringatan pada kita itu dalam bentuk tragedi. Namun jangan kita tunggu tragedi berlaku baru kita nak beringat kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Kadang-kadang tuan-tuan dan puan sekalian, ya, keinsafan, kewaspadaan, kesedaran itu boleh timbul tanpa kita berlaku apa pun daripada luar kita, tanpa ada orang berbicara kepada kita. Kadang-kadang dengan timbul perasaan bisikan hati kita apabila Allah gerakkan hati kita untuk menerima curahan cahaya hidayah daripadanya. Sebab itu kita disuruh selalu doa pada Allah. Doa pada Allah. Antara doa yang diajarkan kepada kita, minta hidayah. Allahumma hdini fi man hadait. Ya Allah, berikanlah kepada aku hidayah seperti mana orang-orang lain yang kau berikan hidayah kepada mereka. Ya. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait. Itu kan doa yang kita baca dalam doa kunut kita ya. Allahumma hdini, ya Allah berikan hidayah kepadaku, ya Allah tunjukkanlah kepadaku, ya Allah. Kadang-kadang ni bukan kita lalai ni bukan sebab kita tak tahu, kadang-kadang tuan-tuan kita tahu, kita dah belajar. Tapi begitu fitrah kita ya, hati kita seolah-olah ada tertutup dengan tahap penyakit dalam diri kita, kita tak perasan, kita lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab minta dan bila datang seruan itu, datang bisikan itu, bila masuk suara itu, cepat-cepat kita dengar. Cepat-cepat kita buka pintu hati kita. Buka tuan-tuan untuk terima hidayah itu. Ya, bila orang nasihat, buka. Betul tak betul nanti kita pertimbangkan. Tapi dengar dulu. Ini belum pertimbangkan, tak nak semak, tak nak cerminkan diri, terus kita matikan hati kita, pekakkan telinga kita, kita salahkan orang, kita marah orang yang nasihat kita. Jangan. Tuan-tuan dan puan sekalian, ya kan? Wala takunu kalladzina nasullah fa ansahum anfusahum. Jangan kamu jadi seperti mereka yang lupa kepada Allah, lalu Allah jadikan mereka lupa kepada diri mereka sendiri ya. Jadi insya-Allah Allah pelihara kita, Allah lindungi kita, Allah jadikan hati kita ni hati yang penuh dengan kemurnian, hati yang penuh dengan cahaya, hati yang walaupun hari ini mungkin kita masih lupa beberapa perkara kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, tapi hati kita ni insya-Allah hati yang bersedia untuk bangun dan bangkit, untuk tersedar esok bila datang hidayah, hembusan, petunjuk daripada Allah. Ya, mudah-mudahan kita jadi manusia yang tidak terus dalam kelalaian, kealpaan kita. Ya, kita tak nak dunia kita lalai, kita hanyut, kita lemas, kita biar di bawah gelombang nafsu, gelombang kehidupan yang penuh dengan perhiasan, tipu daya ini. Takut sampai masanya kita balik kepada Allah, datang malaikat maut, baru waktu itu kita nak celik mata kita. Jangan, tuan-tuan. Jangan dah sampai mata nak tutup kali terakhir, baru kita sibuk nak buka mata. Tak akan sempat, tuan-tuan puan sekalian. Sekarang ini, sebelum mata kita tertutup rapat, ayuh bukalah untuk melihat kebenaran, menerima keagungan Allah Subhanahu Wa Taala, mengakui kelemahan kita, mengakui curahan rahmat dan kasih sayang Allah kepada kita. Amin
ya rabbal alamin. InsyaAllah kita bertemu minggu hadapan. Ya, minta maaf kita tak sempat baca pada ayat yang ke-21 yang ada kalimat Quran yang sebenarnya itu yang hendak kita bincangkan pada pagi ini insya-Allah. Tapi minggu depan seperti biasa, ayo pada hari yang sama, pada waktu yang sama, pada subuh yang sama, sudi-sudilah mendengar sembang-sembang saya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya sayang semuanya tuan-tuan puan-puan sekalian. Allah menjadi saksi betapa saya amat mencintai tuan-tuan puan-puan semua sebagai hamba-hamba Allah yang Allah pilih menjadi saudara-saudara saya. Mudah-mudahan Allah berkati persaudaraan kita ini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.